Okay, kat sini saya nak kongsi dengan korang. Korang size dia 12 inci. Memang besar, nak main pun puas dan seronok. Dia sangat-sangat bagus untuk marching dan juga acoustic drum practice ya. Dia datang dengan getah tebal, bagus untuk rebound untuk practice korang punya wrist development. Dan dia datang dengan built-in snare mechanism. So, bila korang main memang boleh dengar bunyi snare tu. Okay, drum pad ni juga dia datang dengan stick keeper. Korang boleh nampak, korang boleh letak kat sini so dia tak gerak masa korang tak main. Lepas tu dia datang dengan thick rubber anti-slide grip, so korang memang boleh letak kat mana-mana permukaan tanpa dia bergerak. Dan korang boleh main ni tanpa apa-apa stand, sebab getah ni tebal, dia tak ganggu snare mechanism tu ketika main. Yang paling best sekali, dia datang dengan built-in rim, jadi korang boleh main rim shot dekat drum pad ni. Kenapa guna-guna practice pad? Satunya practice pad ni, dia tak bising disebabkan dia punya getah tu, so korang boleh practice di mana-mana sahaja tanpa mengganggu orang. Yang pasti, itu lagi satu, korang boleh nampak dia portable. Walaupun dia besar tapi dia ringan, korang boleh bawa ke mana sahaja untuk practice. Dan dia punya mechanism snare aktif tu membuatkan dia punya feel tu macam drum betul lah. Jadi memang tak ada alasan untuk tak practice. Itulah antara sebab kenapa kita kena guna practice pad. Sound quality macam mana? Jom kita pergi try. Yang best sekali, snare ni korang boleh dapatkan full package bundle. Datang sekali dengan very tall stand. Lepas tu datang dengan stick holder tuan-tuan dan puan-puan. So, bila nak practice memang seronok lah. Jadi kalau anda berminat dengan barang-barang yang ada dalam ni, korang boleh visit our TikTok shop ataupun shop kami di platform lain. Jangan biarkan usia ataupun ragu-ragu menghalang dari mencapai impian anda. Tapi kalau korang ada masalah kewangan, kami ada pelan ansuran dan juga macam-macam lagi pelan untuk membantu korang sampai dapat. Kami bukan sahaja jual drum, kami minat gila kat drum. Jadi kalau korang ada sebarang pertanyaan ke, discussion ke, nak cari drum parts ke, nak pasang repair, semua korang boleh tanya kita orang. Jadi contact kita sekarang. Kata akhir, jangan lupa follow TikTok kami dan jangan lupa untuk follow kita orang punya TikTok live. Banyak offer menarik menanti anda.